So hari ni kalau saya muncul sure di kaca TV anda atau di Instagram anda, pastinya saya nak deliver kereta. Okay, so saya pun nak pegang kunci dia. Alright, sebenarnya hari special, kita nak deliver kereta Izrin Azminda. Korang mesti kenal punya pelakon hebat. Okay, yang dah lama dah tak berlakon sebab sekarang ni tengah buat bisnes apam. So korang kena support bisnes dia. Alright, so kita nak buat surprise sikit. Bukanlah surprise sangat lah. Okay, kita dah balut dah kereta dia. Okay, dah siap. So kita nak tengok reaction dia bila dia tengok kereta dia dah siap. Jom. Low G.